Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada East Central. Bantuan awal kemasukan IPT Kerajaan Negeri Kedah RM300. IBA KIPT, bantuan awal kemasukan IPT Kerajaan Negeri Kedah RM300. Rakyat negeri Kedah boleh memohon bantuan awal kemasukan ke Institut Pengajian Tinggi IPT yang disediakan oleh Kerajaan Negeri Kedah. Berikut dikongsikan lebih lanjut tentang bantuan one-off kemasukan ke IPT ini. Sistem bantuan awal kemasukan ke institusi pengajian tinggi dibangunkan untuk memudahkan pengguna membuat permohonan secara online untuk memohon bantuan awal kemasukan pelajar ke institusi pengajian tinggi. Ia juga diuruskan oleh Seksyen Pembiayaan Negeri Kedah. Syarat permohonan yang pertama, pemohon atau ibu bapa lahir atau menetap di negeri Kedah mengikut alamat pada surat tawaran IPT. Yang kedua, pemohon telah diterima masuk ke IPT dalam negara atau luar negara sepenuh masa dan telah membuat pengesahan pengajian dengan pihak IPT. Yang ketiga, menyambung pengajian peringkat diploma atau ijazah sarjana muda pada tahun 2021. Yang keempat, permohonan kali pertama saja bagi setiap tahap pengajian. Dan yang kelima, permohonan hendaklah dikemukakan kepada pejabat DUN penyelaras DUN kawasan selewat-lewatnya 1 Desember 2021. Untuk cara memohon dan berita penuh, tarik tutup permohonan adalah pada 1 Desember 2021. Permohonan boleh dibuat secara atas talian online melalui laman web resmi di pautan yang saya akan kongsikan di description.